wad'u syai'in fi ghairi mahallihi. Meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya, itulah ta'rif zulum. Ya. Jadi kalau dia marah bukan pada tempatnya, benda kecil pun dia mengamuk, dia marah. Ini tak pada tempatnya, zulum namanya. Ya. Tapi kalau sekiranya benda itu betul-betul yang hak, dia mesti ada perasaan marah. Ya, cuma macam mana cara kita mengatasi masalah ini, ya. Kita perlu faham. Ya, kalau ada orang memperlekeh-lekeh agama kita, kita marah. Ya, of course. Takkan tak ada apa-apa kan. Macam sikit hari dulu kita nampak dengan isu-isu kartunis dan sebagainya kan. Kita marah sebagainya. Of course kita marah. Orang memperlekeh-lekeh agama. Tapi kalau kita tanya balik, kalau kita mengamuk, kita pergi pecahkan kereta orang, kita pergi bakar embassy sebagai contoh, macam mana tempat-tempat lain buat. Boleh tak saya tanya sikit, apa sebenarnya kesudahan dia? Kesudahannya apa sebenarnya? Adakah benda itu terjawab? Kalau orang fitnah Nabi Muhammad SAW, katakan, kalau saya terbaca kan, dulu saya ingat, ada dekat internet pun cakap, Nabi Muhammad ni seorang womanizer, sebagai contoh. Ya, kita marah, tapi kita nak buat apa? Nak pecahkan komputer? Nak tujuan kemarahan kita? Ada kita nak buat apa? Kita nak bakar embassy negara yang cakap macam itu? Atau apa kita nak buat? Apa sebenarnya jalan keluarnya? Ya, jadi di situ taknya penuh hikmah. Jawapannya ialah, of course kita marah. Hak ini macam mana kita lihat, Rasulullah SAW pernah marah tuan-tuan, dengan orang-orang yang bunuh sahabat-sahabat Nabi pada di Bi'rul Ma'unah, di Telaga Ma'unah, ya. Nabi 1 bulan semayang baca doa Qunut Nazilah. Dalam isi kandungan tersebut Nabi laknat, Allahumma al'in fulan wa fulan wa fulan. Nabi sebut, ya Allah, laknatilah fulan bin fulan, fulan bin fulan, fulan bin fulan. Nampak tak? Lepas bulan Allah turun ayat, maksudnya soal nak azab ni, soal nak laknat ni urusan Allah, bukan urusan kamu maksudnya. Kerja kita ni sampai ke Islam, kerja kita ni buat apa yang terpatut, apa Allah sebab buat, Allah apa Allah tinggalkan. Ya. Jadi kalau saya lebih efektif, ya, kalau saya dapat tuduhan-tuduhan tersebut, saya terangkan dari sudut ilmiah kepada anak-anak saya. Kalau besok anak saya jumpa benda ni, dia tahu apa jawapan yang sebenar. Kalau orang kata Muhammad itu womanizer, ada 12 orang isteri. Umatnya semua ada 4 orang isteri. Muhammad ada 12 orang isteri. Ya. Saya lebih minat untuk jawab balik, terangkan dari sudut sirah kenapa benda itu berlaku dan apa kelebihan Nabi Muhammad SAW, supaya kita nampak Muhammad itu bukan macam kita. Ada kelebihan yang Allah beri pada Nabi Muhammad SAW. Soal pertama, Muhammad bin Abdullah dapat wahyu, kita tak dapat wahyu. Nabi Daud AS 99 isteri, Nabi Sulaiman dan sebagainya, ya. Jadi ada perbezaan Nabi dengan bukan Nabi. Kelebihan tu Allah beri. Nabi Sulaiman boleh tangkap jin, boleh ikat jin, takutkan dia. Kita apa yang jin takut? Tak sama Nabi dengan kita. Itu maksudnya. Ya. Jadi ada baiknya kita jawab, kita terangkan dengan cara lebih rasional, lebih ilmiah, lebih bijak. Ya. Daripada kita mengamuk bukan-bukan, jawapannya tak terjawab. Dan tetap akan berterusan sampai bila-bila. Ini kita khawatir. Ya. Baik. Seterusnya, dekat sini ada soalan biasa juga orang tanya, adakah tahlil itu bid'ah? Ini berapa kali nak cakap saya rasa maksudnya dah beratus kali saya cakap kat sini. Baiklah tuan-tuan Allah. Bid'ah ni betul. Bid'ah ni ya kullu syai'in istuhdisa min wari mithalin sabiq. Maksud bid'ah ni dapat kalimah bada'ah, setiap benda yang diadakan tanpa ada contoh yang sebelumnya. Kalau kita tengok dalam Quran, kadang-kadang Allah gunakan kalimah badi'. Allah gunakan Allahu badi'us samawati wal ardh. Allahu alladhi khalaqas samawati wal ardh. Kadang-kadang Allah gunakan kalimah khalaqa, kadang-kadang Allah gunakan badi', yakni bada'ah, ya. Dua-dua maksudnya menciptakan. Tapi apa bezanya? Ada beza. Bila gunakan kalimah badi', datang kalimah bada'ah, ya. Bada'ah itu bid'ah lah. Maknanya dalam Quran bila Allah kata Allah mencipta langit dan bumi dengan gunakan kalimah bada'ah badi', ya. Maksudnya ialah Allah Ta'ala menciptakan langit dan bumi tanpa ada contoh sebelumnya. Ya, sebelum tu belum ada langit dan bumi. Jadi Allah ciptakan langit dan bumi, itu pertama. Maknanya tak ada contoh sebelumnya. Sama juga Nabi sebut, ma kuntu bid'an minar rusul. Aku ni bukanlah merupakan bid'ah di kalangan para rasul. Maknanya apa? Maknanya aku ni bukan Nabi yang pertama, bukan Rasul yang pertama. Sebelum aku ada Nabi dan Rasul lain pun. Itu makna kalimah badi'. Allahu ma kuntu bid'an minar rusul. Aku tidak merupakan bid'an daripada para rasul-rasul. Bukan merupakan bid'ah di kalangan para rasul. Maknanya sebelum Nabi pun ada contoh Nabi lain, ada Rasul lain yang telah datang. Ya.
Jadi bila kita katakan tahlil ni, satu segi, ya, memang tahlil short form kepada la ilaha illallah. Ya, la ilaha illallah bukan benda yang baru, daripada dulu pun sudah ada Nabi ajar. Cuma majlis itu, majlis tersebut yang ulama kata, ada sebagian ulama kata bid'ah, ya. Tetapi marilah kita sama-sama berlapang dada, tuan-tuan, kita tengok, ya. Kita tak boleh, kita kena apa orang kata, terpaksa setuju dengan satu pendapat, ya. Ada pendapat ulama kata semua bid'ah dhalalah, habis cerita. Okey, baik, ini satu pendapat, jangan salahkan. Ada juga ulama kata bid'ah itu terbagi pada beberapa perkara. Ada bid'ah wajibah, ada bid'ah mandubah, ada bid'ah yang haram, yang dhalalah, ya. Bid'ah yang dhalalah, bid'ah yang lain daripada ajaran Nabi Muhammad SAW, bertentangan dengan ajaran Nabi dan Rasul, bertentangan daripada ajaran Islam, ya, yang membawa pada kerosakan. Itu maknanya bid'ah, ya, membawa pada kerosakan, ya, dalam bab akidah baik, dalam bab syariat baik. Ini namanya bid'ah dhalalah, ya. Contohnya kalau orang katakan pada hari ini kita boleh minum arak, minum sikit tak mabuk, ini bid'ah dhalalah, bertentangan dengan hukum Nabi Muhammad yang Nabi SAW bawa dalam Quran dan hadis. Bila orang kata hari ini tak apa, judi itu halal, ini bid'ah dhalalah. Nabi tak pernah cakap macam itu, dah bertentangan dengan Nabi Muhammad SAW. Bila orang cakap hari ini perempuan boleh jadi imam, ini rosak masyarakat, ya, na'udzubillah min zalik. Ada juga bid'ah yang wajibah, terpaksa mesti kena buat. Contohnya apa? Contohnya kumpulkan Quran. Contohnya membuat baris titik pada ayat-ayat Quran tadi tu. Kalau tak ada baris, tak ada titik, kita tak boleh baca. Mesti kena buat. Benda Nabi dah zaman Nabi tak ada, tapi kena buat sekarang ni. Ya, itulah maksudnya tuan-tuan Allah sekalian. Ya, jadi dalam bab ini yang keduanya ialah bid'ah yang sunnah, ya, yang baik kita buat. Lebih baik kita buat. Contohnya apa? Contoh macam Maulid Nabi SAW, ya. Ini salah satu usaha kita nak mengingati Nabi Muhammad SAW. Betul, saya tak menafikan kalau ada orang cakap, yes, Ustaz, kenapa kita tak hidupkan sunnah Nabi kalau kita nak ikut Nabi? Betul, kita tak akan dapat hidupkan sunnah Nabi SAW kalau kita tak kenal Nabi Muhammad SAW. Jadi ini salah satu cara, ya, untuk kita nak kenal Nabi Muhammad SAW. Tentang masalah tahlil, kita baca, kita sedekahkan Fatihah ke, ayat Quran ke kepada yang meninggal dunia, boleh, dengan syarat ianya terpandu. Apa maksudnya? Jangan sampai kita ni sekarang hidup, ya, kita malas nak ibadat, kita harapkan besok kita mati, orang lain doa dengan kita dapat pahala. Ini salah. Jangan sampai macam itu, ya. Kita sih malas nak ibadat, nak sembahyang, alah malas lah. Nak ibadat lebih sikit, alah malas lah. Tak apalah, saya ada 5 anak. Nanti saya mati, anak saya doakan saya. Anak saya bacakan tahlil, saya dapat pahala juga. Ini satu pahaman yang salah. Semua orang kena fastabiqul khairat, kena berlumba dalam kebaikan. Itu maknanya, ya. Jadi dalam bab ini, kalau kita bacakan Fatihah, kita sampaikan, hadiahkan sebagai contoh, mudah-mudahan insya-Allah tak ada orang bagi confirmation. Saya tak bagi confirm, ulama pun tak bagi confirm, tapi kita semayang pun kita tak confirm sampai tak sampai, belum tahu lagi. Tapi kita berharap. Dalilnya apa? Dalilnya Rasulullah SAW bila nak sembelih kurban, Nabi sendiri doa, ya Allah terima daripada Muhammad dan untuk keluarga Muhammad. Second one, Nabi doa, ya Allah terimalah kurban ini daripada Muhammad dan untuk umat Muhammad. Sama ada yang umat Muhammad tu mana yang hidup ataupun yang mati. Ya, jadi berdasarkan pada hadis yang sahih ini, ulama mengatakan harus untuk kita hadiahkan. Ala kulli hal pun, insya-Allah kita harapkan. Ya. Jadi kesimpulannya benda ni benda yang khilaf. Siapa nak tak nak tak apa. Bila saya baca tahlil, ya saya pun tuan-tuan, kalau saya ada kelapangan saya buat. Tak ada pun saya tak wajibkan diri saya. Ya, maknanya sekarang kalau ada orang undang saya untuk tahlil dengan ada orang undang saya untuk ceramah, mana saya dahulukan? Saya akan dahulukan ceramah. Kenapa? Sebab itu ilmu. Ya, tapi kalau saya tak ada apa-apa, yes, saya akan hadir insya-Allah. Ya, dalam majlis tahlil atau majlis Maulid Nabi SAW. Sahabat-sahabat saya di kalangan Imam dan Bilal dan ahli Maulid di kumpulan masjid tahu sangat. Ya, kalau mereka ada jemputan Maulid hari Ahad pagi, mereka tahu saya tak akan ada. Kenapa? Sebab saya ada majlis ilmu. Saya mesti dahulukan majlis ilmu daripada apa-apa majlis sekalipun. Sebab itu adalah majlis yang mana dianjurkan dan kewajipan orang berilmu untuk sampaikan ilmu. Kalau ada kelapangan, insya-Allah saya akan hadir, saya tak tolak. Ya, jadi kesimpulannya, siapa nak tak nak tidak menjadi masalah. Ya, ada soalan yang seterusnya kat sini Ustaz. Ya, ada tanya kat sini. Apakah yang dimaksudkan dengan ta'assub pada mazhab? Ya. Ada orang tanya, apakah makna ta'assub pada mazhab? Ya.
Kalau saya mazhab Syafi'i tuan-tuan, saya amalkan mazhab Syafi'i, saya tak amalkan mazhab lain, saya tak boleh dipanggil taksub.